Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini 16 Mei 2022 ya. Sekarang ini saya berada di Lorong Jering. Lorong Jering ke? Ha, lorong apa ya? Saya pun dah lupa. Ya, saya berada di kawasan Kuang ya. Kerana saya mendapat panggilan urut di rumah ini. Ha, gelap kan? Ha, malam-malam. Slot lah lepas malam. Ha, sebegitu. Saya baru saja tiba di sini. Ya. Lorong apa ya? Sekejap. Tak puas hati. Suasana kampung di sini. Perkampungan ya. Selalunya kita hanya melihat suasana bandar. Hari ini kita melihat suasana kampung. Namun tidaklah dapat melihat dengan jelas kerana hari sudah malam-malam-malam. Malam-malam. Cuma nampak lampu-lampu saja. Sebab saya nak tunjuk sebenarnya lorong apa. Nah, betul lah Jering. Ha, nampak tak? Adilah nak? Tak nampak gelap. Lorong Jering 2. Ha, sebegitu ya. Baiklah ya. Seperti biasanya kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang cari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur di talian 018-32-01032 untuk maklumat lanjut. Sekian dahulu perkongsian daripada saya, Nur Mbek Waira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.